Assalamualaikum. Hai dan selamat sejahtera. Saya Puan Laila binti Jamaluddin, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Kampung Lindungan, mengucapkan selamat kembali ke sekolah. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan salam Ramadan dan selamat berpuasa kepada semua warga Kalips. Jom kita saksikan sorotan hari pertama pembukaan sekolah bagi sesi 2024-2025. Let's roll! Afif Iman, Dua Intellect.
Fazli Pasetari. Aisyah Imanji. Hasifah Ijabentari. Giza Donita. Irina Prai. Sarah Dominta. Dan Arfa 6 kita. Majlis merasakan ucapan terima kasih beri Cik Maulan dan Abdul Samad atas kesudian menyampaikan cenderahati itu tadi. Tahniah kepada para penerima, diharapkan dapat menjadi pendorong kepada semua murid untuk terus datang awal ke sekolah. Seterusnya, majlis menjemput yang berusaha Puan Non Laila Binti Jamaluddin, Guru Besar Sekolah Kebangsaan dan Perlindungan untuk menyampaikan sijil penghargaan kepada 10 orang guru yang berjaya datang awal ke sekolah pada hari ini. Dipersilakan. Yang pertama, Ustazah Nur Wahida. Anita.
Cikgu Rozila. Dan majlis mengucapkan terima kasih berpuasa.